Assalamualaikum dan selamat petang kelas. Sebelum cikgu memulakan kelas kita pada hari ini, cikgu harap semua pelajar dalam keadaan yang sehat. Tiada batuk-batuk, tiada fleasma dan tiada sebarang penyakit lah. Cikgu harap semua dalam keadaan yang sehat. Alright. Hari ini kita akan belajar dalam topik yang baru, unit 2.2, yaitu perumahan poultry. Untuk standard pembelajaran 2.2.1, yaitu bahan dan peralatan perumahan poultry. Alright. Kita teruskan kepada pengenalan bagi perumahan poultry. Untuk pemilihan lokasi ladang ternakan ini, kita perlu mengutamakan beberapa faktor untuk memastikan aktiviti penternakan kita tidak mengganggu persekitaran setempat dan menyumbang kepada masalah alam seperti bau dan bunyi bising ternakan. Seterusnya, kawasan ladang kita juga perlu jauh daripada kawasan perbandaran, perumahan atau perkampungan dan dari ladang lain. Kenapa kita perlu mengutamakan faktor ini? Sebab sekiranya ladang ternakan kita ini berdekatan dengan kawasan perbandaran ataupun perumahan, kita takut kita akan mengganggu pengguna. Kita takut akan mengganggu pengguna dengan bunyi bising hewan ternakan kita ataupun bunyi bising daripada kita punya peralatan ternakan. Contohnya macam kalau kita gunakan sistem reban tertutup. Kalau kita gunakan sistem reban tertutup ni, kita banyak menggunakan peralatan berteknologi moden. Sebagai contoh, kalau kita menggunakan kipas exhaust lah. Kalau kita menggunakan kipas exhaust, dia akan mengeluarkan bunyi bising. Jadi kita takut akan mengganggu pengguna dengan bunyi bising tersebut. Dan untuk ternakan kita pula, kalau macam sisa-sisa daripada ladang ternakan kita tu, kalau kita lambat diurus, maka dia akan mengeluarkan bau. Jadi dia akan mengganggu pengguna lah. Seterusnya, mempunyai kemudahan perhubungan jalan raya yang baik untuk pengangkutan barang output dan input. Ini satu lagi. Untuk perumahan ternakan kita ni, kita perlu mempunyai kemudahan perhubungan jalan yang baik lah. Sebab kalau kita tidak mempunyai perhubungan jalan yang baik untuk perumahan ternakan kita, dia akan menyukarkan pengangkutan barang keluar masuk ke dalam ladang ternakan kita. Alright. Kawasan ternakan perlu bertanah datar, mempunyai sistem saliran air, tidak mudah dinaiki air, dan mempunyai peredaran udara yang baik. Ini juga kita perlu ambil tahu, sebab kalau untuk bertanah datar, kalau kita buat membina ladang ternakan, membuat ladang ternakan di kawasan yang tidak rata, akan menyukarkan kita untuk membangunkan perumahan ternakan kita. Sebab dia ada yang tanah tinggi, ada yang tanah rendah, jadi menyukarkan aktiviti untuk melakukan membina perumahan ternakan kita lah. Alright. Seterusnya, untuk perumahan ternakan. Kenapa kita perlu membuat perumahan ternakan? Alright, perumahan ternakan ini bertujuan untuk melindungi ternakan daripada cuaca hujan dan panas, serangan haiwan pemangsa, mengawal dan mencegah penyakit, meminimumkan kos pengurusan, dan memastikan pembesaran yang baik. Alright, perumahan ternakan yang tidak terancang ini, kadang-kadang dia tidak terancang ini akan menyebabkan pembesaran ternakan kita menjadi tidak seimbang dan mengurangkan produktiviti untuk ternakan kita. Jadi kita perlu merancang perumahan ternakan kita.
Alright, seterusnya penggunaan bahan berkualiti. Oke, kita perlu menggunakan bahan yang berkualiti untuk mengurangkan kos penyelenggaraan. Oke, lepas itu bahan-bahan kita tahan lama, oke, serta mudah untuk dibersihkan dan tidak menyerap haba. Oke, sebab itu kita perlukan menggunakan bahan-bahan yang berkualiti untuk perumahan ternakan kita. Oke, seterusnya pembangunan sekeliling perumahan ternakan tidak menghalang peredaran udara antara reban dan persekitaran. Oke, reka bentuk perumahan perlu mempunyai peredaran udara yang bersih dan sempurna ke dalam reban. Kenapa kita perlu mempunyai peredaran udara yang baik ataupun udara yang bersih lah untuk reban kita. Sebab kalau untuk macam kita lah, oke, kita bagi contoh macam kita lah manusia. Oke, sekiranya kita di dalam rumah kita tidak mempunyai peredaran udara yang baik lah, apa yang kita rasa? Kita akan rasa tidak selesa. Oke, begitu juga dengan ternakan. Oke, macam kita pun akan masuk dalam ternakan kita juga kan, dalam perumahan kita pun akan masuk dalam perumahan ternakan kita juga kan. Jadi kalau kita masuk lah bau, kita tidak akan rasa selesai dalam itu. Jadi kita perlu pengudaraan yang baik, sistem pengudaraan yang baik untuk perumahan ternakan kita. Alright, seterusnya membina kedudukan reban memanjang dan menghala dari timur ke barat untuk mengelakkan cahaya matahari yang berterusan. Oke, ini juga penting sebab kalau sekiranya perumahan ternakan kita tuh terkena cahaya matahari yang berterusan, kita takut di dalam kawasan reban kita tuh akan menjadi panas. Haba di dalam kawasan reban kita tuh akan panas. Jadi kita takut akan menyebabkan hewan ternakan kita tuh menjadi stres. Oke. Terusnya bahan dan peralatan poultry. Oke, kita untuk bahan dan peralatan poultry. Oke, kita pergi kepada perumahan ayam dulu. Oke, perumahan ayam. Oke, untuk struktur bumbung dan atap reban perumahan ayam ini kita menggunakan atap jenis aluminium nipis untuk mengurangkan haba panas di dalam reban. Oke, kerangka reban dibina menggunakan kayu berukuran 4 inci x 4 inci pada bahagian tiang tengah dan tepi. Oke, panjang kayu yang kita gunakan pada bahagian tengah adalah 3657 mm dan untuk tiang tepi kiri dan kanan reban ini, oke, kita menggunakan 2400. Kita ukur sampai 2438 mm. Oke. Oke, kekuda struktur bumbung menggunakan kayu berukuran 2 inci x 4 inci. Oke, untuk kekuda struktur bumbung yang kita menggunakan kayu berukuran 2 inci x 4 inci. Oke, untuk bahagian atap pula kita menggunakan kayu berukuran 2 inci x 3 inci. Alright. Oke, untuk reban tertutup modern pula, oke, kita membina reban tertutup modern ini dengan menggunakan kerangka besi dan atap aluminium. Oke. Oke, reban tertutup modern ini dia lebih merujuk kepada peternakan berskala besar dan mempunyai lokasi yang tetap. Oke, sebab kenapa reban tertutup modern ini lebih merujuk kepada peternakan berskala besar dan mempunyai lokasi yang tetap? Sebab kita menggunakan kerangka besi. Oke, kita menggunakan kerangka reban itu besi. Jadi untuk kita memindahkan atau membuka ataupun merobohkan perumahan reban tertutup kita, oke, kita akan mengeluarkan kos yang banyak lagi. Jadi daripada pemasangan pun kita sudah menggunakan kos yang tinggi. Untuk buka pun kita menggunakan kos yang tinggi, dan kalau kita pindah, kita pergi tempat yang baru, kita pasang balik, kita perlu gunakan kos, mengeluarkan kos yang tinggi juga. Jadi kita banyak mengeluarkan kos di sini. Alright. Oke, pembinaan reban tertutup modern memerlukan kos yang tinggi berbanding dengan menggunakan kayu. Oke, macam yang saya cakap tadi lah. Alright.
untuk kos reban tertutup ini tinggi. Oke. Alright, plastik berwarna hitam digunakan pada siling reban untuk mengurangkan dan mengawal haba panas. Oke, kita menggunakan plastik berwarna hitam untuk mengelak daripada haba ataupun dapat kita mengawal haba panas di dalam reban kita. Oke, ini adalah contoh macam oke, kalau orang boleh tengok ni dalam gambar ni adalah contoh perumahan ayam. Oke, di atas ni adalah perumahan ayam menggunakan kayu. Oke, dan di bawah ni adalah perumahan ayam yang menggunakan kerangka besi. Di atas adalah menggunakan kerangka kayu. Oke. Seterusnya dinding reban. Oke, terdapat dua jenis dinding reban ternakan, yaitu sistem reban terbuka dan sistem reban tertutup modern. Oke. Untuk sistem reban terbuka. Oke, sistem reban terbuka ini merupakan reban yang dindingnya boleh dibuka apabila perlu. Oke. Dinding reban diperbuat daripada kayu sebagai struktur reban. Manakala dawai mata punai BRC digunakan untuk dinding reban. Untuk sistem reban terbuka ni, kita menggunakan dawai mata punai untuk dinding reban sebab dawai mata punai maksudnya kita menggunakan dawai yang dinding itu kita menggunakan dawai yang ada lubang-lubang yang boleh keluar masuk udara. Oke, kita yang terbuka lah. Alright. Bidai plastik digunakan untuk menutup keseluruhan dinding reban. Oke, kita menggunakan bidai plastik untuk menutup keseluruhan dinding reban sebab dawai mata punai kan dia terbuka. Jadi kita menggunakan bidai plastik untuk menutup keseluruhan reban kita. Alright, sistem reban tertutup modern pula. Oke, sistem reban tertutup modern menggunakan sama ada bahan aluminium ataupun expanded polystyrene, yaitu EPS sandwich wall panel. Oke, bahan-bahan ini bahan-bahan untuk sistem reban tertutup ini dia sesuai digunakan sebagai dinding reban sebab daya pembalikan haba bagi bahan aluminium ataupun expanded polystyrene ini adalah tinggi dan sesuai untuk iklim panas. Oke, seterusnya lantai reban. Oke, keseluruhan ruang dalam dan luar reban berlantaikan simen konkrit. Oke, untuk lantai reban tertutup dikonkretkan kesemuanya untuk luasan ruang yaitu 122 meter kali 15 meter. Oke. Oke, ketebalan konkrit untuk lantai reban kita ialah 76 mm. Oke, tidak terlalu tebal lah. Oke, untuk reban lantai tinggi kita menggunakan kayu sebagai lantai dan konkrit di bahagian bawah reban kita. Oke, penggunaan bahan konkrit ini kita gunakan bahan konkrit ini adalah untuk memudahkan kerja pembersihan reban. Kenapa kita? Sebab kalau kita menggunakan kayu ataupun jaranglah kita menggunakan kayu di bawah. Kalau macam kita guna reban lantai tinggi, kita jaranglah menggunakan kayu di bawah. Kalau kita biasanya tanah terus beres. Jadi kalau kita menggunakan bagian bawah untuk lantai tinggi, untuk reban lantai tinggi kita itu kita menggunakan terus direct kepada tanah, ia akan menyukarkan kita membuat kerja pembersihan sisa-sisa buangan hewan ternakan kita. Oke, jadi kalau kita gunakan konkrit, ia akan memudahkan sedikit kerja kita lah. Oke, seterusnya kita akan sambung kepada perumahan puyuh. Oke, puyuh ini memerlukan size reban yang kecil. Oke, dia tidak memerlukan size reban yang besar sebab puyuh ini kecil. Jadi kita tidak perlu pun menggunakan kawasan yang besar. Oke, reban dibina mengikut bilangan puyuh dan lengkap dengan kemudahan yang diperlukan. Oke, untuk kita membina reban puyuh ini kita hanya mengikut bilangan puyuh kita. Oke. Seterusnya, reban perlu berada di kawasan yang sunyi, persekitaran yang kering dan sentiasa bersih. Oke, ini juga sama juga macam untuk kita buat perumahan ayam. Kita perlu kawasan yang sunyi dan persekitaran kering dan bersih. Sebab kalau untuk puyuh kita
jika kawasan perumahan kita tuh kotor ataupun yalah kotor lah, bau, tidak bersih, puyuh ini sensitif sedikit. Jadi kita risau ternakan kita berkemungkinan akan diserang penyakit. Oke, seterusnya perumahan puyuh ini perlu mempunyai pengudaraan yang baik dan terhalang daripada angin kuat serta memerlukan sedikit cahaya matahari. Oke, seterusnya untuk penggunaan bahan dua jenis perumahan puyuh kita, yaitu pertama, jadwal pertama nih yang kita ini adalah yang cikgu bagi adalah bahan perumahan puyuh. Oke, ini jadwal yang cikgu tunjuk ini adalah untuk bahan perumahan puyuh. Oke, alright. Dia ada 4 bahagian reban yang kita gunakan, yaitu bumbung atau atap. Oke, kita menggunakan bahan nipa ataupun aluminium. Oke, untuk dinding pula kita menggunakan bahan dawai mata punai atau BRC berukuran setengah inci kali setengah inci. Right. Untuk kerangka reban pula kita menggunakan kayu berukuran 1 inci kali 3 inci dan seterusnya lantai. Oke, lantai kita menggunakan konkrit juga lah dengan ketebalan 76 mm. Oke, untuk memudahkan kerja pembersihan kita, untuk memudahkan kerja pembersihan reban. Oke, seterusnya jadwal yang kedua nih adalah sangkar puyuh. Oke, ada 4 jenis sangkar yang biasa digunakan, yaitu sangkar biasa bertingkat, sangkar biasa bersekat, sangkar bertingkat tanpa sekatan, dan sangkar khas pembiakan. Oke, untuk sangkar biasa bertingkat, ukuran yang kita gunakan untuk buat sangkar biasa bertingkat ini adalah 610 mm panjang kali 475 mm lebar kali 254 mm tinggi. Oke, untuk jumlah ternakan bagi sangkar biasa bertingkat ini adalah 25 ekor. Oke, seterusnya sangkar biasa bersekat. Oke, ukuran yang kita gunakan untuk buat sangkar biasa bersekat ini adalah 914 mm panjang kali 305 mm lebar kali 203 mm tinggi. Oke, jumlah ternakannya sama juga dengan sangkar biasa bertingkat, yaitu 25 ekor. Oke, seterusnya sangkar bertingkat tanpa sekatan. Oke, untuk sangkar bertingkat tanpa sekatan ini ukuran yang kita gunakan untuk buat dia adalah 1219 mm panjang kali 610 mm lebar kali 305 mm tinggi. Oke, jadi kita boleh tengok di mana sangkar bertingkat tanpa sekatan ini dia besar sedikit berbanding dengan dua jenis sangkar di atasnya. Jadi jumlah ternakannya juga lebih banyak berbanding dengan dua sangkar yang pertama dan kedua. Oke, yaitu 50 ekor. Oke, ya, dan yang terakhir adalah sangkar khas pembiakan. Oke, untuk sangkar khas pembiakan ini ukuran yang kita gunakan adalah 203 mm panjang kali 406 mm lebar kali 203 mm tinggi. Oke, jumlah ternakan yang untuk sangkar khas pembiakan ini adalah 3 ekor saja. Oke, kita tidak masukkan ternakan dengan jumlah yang banyak. Kita hanya masukkan 3 ekor saja. Alright, itu saja untuk kelas kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.